Sementara itu, Menteri Besar Johor Dato' Dr. Sahrudin Jamal berkata kerajaan negeri telah mengarahkan semua sekolah di negeri itu menghadkan sementara aktiviti luar kelas berikutan fenomena jerebu yang sedang melanda ketika ini. Jabatan Kerajaan Johor sentiasalah melalui agensi-agensi yang terlibat sentiasa memantau perkembangan jerebu di negeri Johor. Saya harapkan semua masyarakat, semua rakyat negeri Johor kena faham bahawa keadaan sekarang jerebu, elakkan pembakaran terbuka. Sehingga 6 petang tadi, bacaan IPU di 4 kawasan itu Tangkak, Segamat, Batu Pahat dan Larkin mencatatkan paras tidak sihat.